APP. C. Cegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Alangkah tingkah laku yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal bawasi wal jununi wal juzami wa min syai'in asqa. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari penyakit sopa, gila, kusta dan daripada segala wabak yang buruk. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan bahawa pada hari ini, 12 Januari 2021, bilangan kes sembuh COVID-19 adalah sebanyak 1,469 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh sepenuhnya daripada COVID-19 adalah sebanyak 110,584 kes, 78.1% daripada jumlah keseluruhan kes. Pada hari ini, 12 Januari 2021, negara kita telah melaporkan kes harian tertinggi iaitu sebanyak 3,309 kes. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 dalam Malaysia adalah sebanyak 141,533 kes. Manakala jumlah kes aktif dan kebolehjangkitan COVID-19 pula adalah 30,390 kes. Daripada jumlah kes baharu berkenaan, terdapat 6 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara, manakala penularan COVID-19 dalam negara pula adalah sebanyak 3,303 kes. Bagi kes penularan di dalam negara, 2,461 kes adalah warga negara Malaysia dan 842 kes adalah bukan warga negara. Selangor melaporkan kes harian baharu tertinggi iaitu sebanyak 1,007 kes, 30.4%. Daripada jumlah ini, sebanyak 825 kes, 81.9% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini dikota oleh Johor sebanyak 442 kes, 13.4% dan Sabah sebanyak 409 kes, 12.4%. Sebanyak 439 kes, 13.3% yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di Lokap, Depok Tahanan Imigresen dan Penjara yang membabitkan kluster Penjara Jalan Harapan, 192 kes, kluster Tembok Chow, 162 kes, kluster Tembok Mempaga, 70 kes, kluster Tembok Gajah, 7 kes, kluster Pagar Siput, 3 kes dan kluster Tembok Mas, 3 kes dan kluster Penjara Seberang Perai, 2 kes. Sehingga kini, terdapat 190 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU, di mana 83 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Duka cita dimaklumkan, terdapat pertambahan 4 kes kematian berkaitan COVID-19 pada hari ini, yang menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 dalam Malaysia adalah sebanyak 559 kes, 0.40% daripada jumlah keseluruhan kes.
sehingga 12 Januari 2021, terdapat sebanyak 605 kluster yang telah dilaporkan, termasuk 11 kluster baharu pada hari ini. Jumlah kluster yang telah tamat pula ada sebanyak 344 kluster, termasuk 8 kluster yang tamat pada hari ini, iaitu kluster Atabara, kluster Senu Setia, kluster Bongaya, kluster Jernai, kluster Pengkalan Barat, kluster Tapak Bina Putih Lama, kluster Tapak Bina Jalan Bukit dan kluster Sabaru. Ini menjadikan jumlah kluster aktif yang dipantau adalah sebanyak 261 kluster. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 77 kluster melaporkan pertambahan kes pada hari ini. Kluster-kluster yang melaporkan pertambahan kes baru tertinggi adalah kluster Penjari Jalan Harapan, 192 kes. Kluster Teratai 176 kes dan kluster Tembok Cor 162 kes. KKM juga ingin memaklumkan terdapat pertambahan 11 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster Jalan Manan. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kelang di Selangor. Kes-kes berkluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 12 Januari 2021 hasil saringan bersasar di sebuah kilang. Nama kluster merujuk kepada alamat tempat kerja di mana kes-kes dilaporkan berlaku, iaitu di Jalan Haji Abdul Manan of Jalan Meru Kelang. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 311 individu telah disaring, di mana 83 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Persiaran Kuala. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Petaling, Kelang dan Sabah Bernam di Selangor. Kes-kes di kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 30 Disember 2020 hasil saringan bersasar di sebuah kilang. Nama kluster merujuk kepada lokaliti kilang tersebut, iaitu di Persiaran Kuala Selangor. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 2020 individu telah disaring, di mana 44 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Udara Ma. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Lembah Pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes berkluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 12 Januari 2021 hasil saringan bersasar di sebuah syarikat pengawal keselamatan. Nama kluster merujuk kepada asrama pekerja di mana kes-kes dilaporkan berlaku, iaitu di Asrama Kompleks Udara Ma. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 134 individu telah disaring, di mana 21 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Iris. Kluster pekerja ini melibatkan sebuah pesaraya di daerah Lembah Pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes indeks di kluster ini, iaitu kes ke 139,726, telah dilaporkan positif COVID-19 pada 12 Januari 2021 hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada kediaman kes indeks di Emparma yang terletak di Taman Desa, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 414 individu telah disaring, di mana 11 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Kiara. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kepong dan Ceras di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes di kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 11 Januari 2021 hasil saringan bersasar di sebuah pasar raya. Nama kluster merujuk kepada lokaliti di mana kes-kes dilaporkan berlaku, iaitu di Jalan Kiara, Mount Kiara. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 85 individu telah disaring, di mana 22 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Dialisis Batu. Kluster ini melibatkan daerah Tituangsa, Ceras dan Kepong di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes indeks di kluster ini, iaitu kes ke 121,913, telah dilaporkan positif COVID-19 pada 5 Januari 2021 hasil saringan individu gejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti di mana kes-kes dalam kluster ini dilaporkan, iaitu sebuah pusat dialisis yang terletak di Taman Perindustrian AKS Batu Kes, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 140 individu telah disaring, di mana 6 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini.
kluster Bukit Sukubong. Kluster ini melibatkan daerah Bintulu di Sarawak. Kes indeks bilkas ini iaitu kes ke-135,937. Dilaporkan positif COVID-19 pada 10 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. 6 kluster merujuk kepada lokaliti kediaman kes indeks iaitu di Rumah Jilan, Bukit Kubong Sebau. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 32 individu telah disaring, di mana 21 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kampung Badak. Kluster ini melibatkan daerah Bacok dan Kota Baru di Kelantan serta daerah Hulu Langat di Selangor. Kes intens di kluster ini iaitu kes ke-141,401 dilaporkan positif COVID-19 pada 12 Januari 2021. Hasil serangan individu bergejala serta mempunyai sejarah perjalanan ke Selangor. 6 kluster merujuk pada lokaliti di mana kes-kes dilaporkan berlaku iaitu di Kampung Badak, Bacok, Kelantan. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 170 individu telah disaring, yang mana 39 kes telah digesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Taman Kesedar. Kluster ini melibatkan daerah Gua Musang di Kelantan. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke-135,916 dilaporkan positif COVID-19 pada 10 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala serta mempunyai sejarah perjalanan ke wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Nama kluster merujuk kepada lokaliti di tempat tinggal kes indeks iaitu di Taman Kesedar Jaya, Gua Musang, Kelantan. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 157 individu telah disaring, di mana 14 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Dialisis Putra. Kluster ini melibatkan person 9 di wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke 133,540 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 9 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti di mana kes-kes dilaporkan berlaku iaitu di sebuah pusat dialisis di Presin 9, wilayah Persekutuan Putrajaya. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 25 individu telah disaring di mana 10 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Pemen Harmoni. Kluster ini melibatkan daerah Kuala Terengganu di Terengganu. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke-128,446. Merupakan kes sehari yang telah dilaporkan positif COVID-19 pada 7 Januari 2021. Nah, kluster merujuk kepada lokaliti kediaman kes indeks di Taman Pemen Harmoni, Jalan Kemajuan Kuala Terengganu. Sehingga 12 Januari 2021, sejumlah 52 individu telah disaring, di mana 8 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Aktiviti perhimpunan dianjurkan tanpa mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan COVID-19 pada orang ramai. Justeru, adalah amat penting bagi kita sentiasa waspada dan berusaha melindungi diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dan sentiasa memastikan penjarakan fizikal yang selamat, keram cuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer serta pemakaian alat pelitup muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sudah berada dalam gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, usahlah lagi kita menunding jari dengan menyalahkan antara satu sama lain. Dan itu kita bangkitlah semula macam mana kita menentang setiap pandemik ini melanda di negara kita. Patuhlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan 3S dan juga amalkan 3W. Marilah sama-sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih tidak ditemui. Tapi sekurang-kurangnya vaksin kita adalah patuh SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Berikutan situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 141,533 kes. Masyarakat dinasihatkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dalam mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.